Episode 3, Mengembara ke Bulan. Wah, cantiknya. Apa tu eclipse, man? Itulah gerhana bulan. Gerhana bulan? Gerhana bulan tu apa eclipse, man? Gerhana bulan wujud apabila bulan melalui sebahagian daripada bayang-bayang bumi. Oh, begitu. Bagaimana gerhana bulan terjadi? Nak tahu? Jom ikut eclipse man. Gerhana bulan cuma boleh berlaku ketika bulan purnama dan apabila matahari, bumi dan bulan terjajar pada satu barisan yang sama. Gerhana bulan ada dua tau. Yang pertama, gerhana bulan separa. Yang kedua pula, gerhana bulan penuh. Eclipse man, bagaimana gerhana bulan separa terjadi? Ia terjadi apabila sebahagian bulan berada di kawasan bayang bumi yang gelap separa. Oh, begitu. Bagaimana gerhana bulan penuh terjadi? Ia terjadi apabila keseluruhan bulan berada di kawasan bayang bumi yang gelap sepenuhnya. Yeay, dah faham, dah faham. Eclipse man, jom jalan lagi.